Tiyan tu nolai itu beriti bo. Walai tiyan tu nama tiyan gua tu kau ogarufte. Aye, ada dia. Agami walai kadir sesi boleh sih fakat tak kau. Unda kama si umawal kita sesam kuba. Far surai cari kise. Walai itu berita. Aye, adi. Oh walai itu berita. Kasih dia. Agami. Ayah kau dah. Walai apa dapat kau? Hidup tu tak kau. Mana jalan tu bannesa? Walai hidup berita. Dapat kau. Wow, dia hidup berita. Aku tu berdua nak cina. Gua tu waktu sarap kong kau. Maaga mana sih kamu kisah wajigal? Malah kau tu berdua. Kafe di tera kong kau. Arafi mo, uma. Aga mana aku nak kena suruh jide mo ulakan aku suruh nyatini tu nolak. Mana tu bannesa? Aya, mana kau izinkanah? Wallah, mana lihat aku mungkin akan pergi dakap. Wallah, tanah bodoh mana kau izinkanah? Lakukan cuma mermira wala. Unna asman anda buat tanah bodoh aye. Seni cina ramal tadi sa. Mau mana agitin bani mau tak kamera berumsar randu pun mali. Asin seperti itu lalai injur tu. Aye, tafsir muatu. Unno alat dapat itu masih aku jaga. Siti mesin terima. Ganda kali sani marmera je. Mana abu? Rama. Kalau si jela usnan arras nas debit he. Dalamnya angin kabdu. Mukni barja filin. Rama magala dekai gurugura mati. Ish. Rama Joni ya bala. Bar wan fete nanti tu zulal. Akad doa tim front. Amin. Wallahi nami jala tu duraanu ni arab sama ni beka. Mila hana sijala khasete, sare hanya terjemah raduf tesijala gadin bisina ya, albati seraya si, dalaga hingkap dosa. Demi me dalaga berbadar anafat sami fidat cila, darajat he berbadar lu. Ayah kasila anam ni toko warka tu raf, orang ego gudda apa lagi anim beka, ni orang ego magen dan doti. Yang ia tu sendiri sebab apa? Abi, mal. Arah so masih macam cuba tu. Abu mal arah, wallah ya kembali tu. Abu, mali. Abu, nado ni tin tu. Toko kembali anda ni sa. Ega kembali sahaja lagi hati. Lagi, mal kau sahaja kembali sini. Abu, micihon jalan duta kan usul lalu. Kali cuma mila berusaha tiup jurung full di bebo. If you want to take off the mall, at the foot of the Intelanja, Intelanja, at your Amyom Gazette, if you want to make Amyre to Halo to Cassidi, Jalla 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 Kena bodi gar di saat ini semua mungkin apa kerja cuaan. Aku, nanti cew, lagi esa. Lal, number ni segal jasit tim tayin juru tu itu jin. Si man. Malan juru miskin muat ingin ada. Tapi, dua kali engkau nasi bawa. Ya boleh kau si segal jasit tim tayin ini sinje. Boda shamiza karabat tamale ufat cuf diem tu. Si man. Karabat ta shamiza malay gugu hati ufat te. Gujar nama Yuto si kofle, gawasan, anak basahati mije, khadul af, murat etinger, nama saya etinger lagi, serai tiaraf, dem mana tu? Dem, demi. Awam bawaan kiri aku nuskusi unda, kami rumah nama kaisa cacap sa, ani dentai jitu di dalam tu gara dah, kami cowok ter, erat dua itu satu rumah harka, dani harka aku, kiti na isatu berdiri.
هاي أبلي صحيح كم نجا؟ أوه بلتين ما يتد. فيا لا. نجا يعني؟ وين سقف تفرت؟ ما لني. أنت أنا أصبر الاسترود اللي جسمنا يسبب ليس؟ أنت أصبر الاسترود اللي جسمنا. قام مندورة خبلو كبسنا ستين ده من البيت. نيت ماني؟ ركينا سمو كابو جاني تي. هيك جاني واسكين ده من تان. سالك بدي. الله أوكي. إيش أتين أركا دانجين؟ غندر ركون دب. هاي. غندر تومي هايا؟ هاي ركون غوا. مالي أبو رما خلي سجلة أسنان الرأس ناس ديبته دلقا هين قبضو Sama macam ganda kurban anjay sa, mereka lihat siapa cinta walama. Hello, hello, hi, how are you? Aka miha. Naga kami fayada. Wain si gawa tu fadeti. Macam tak ganda hisani tak kajro, macam kalla tak. Kalla, gaya. خلي استيرود ولا غرفتي فالي برا. إيه خلتيه وتنعي جلسان. إيه متواصل. إيه بيها. هاي أبشر سينجيسا. هاي جلتي يا رفيعة. هاي يا في. ماما تيا راين هاي يا مفرد نام. هاي ماما. فاتي. مالي. Eh, awak tak kaji rawat ini nama lelaki susu? Anak Afaan ini mufatin duftar. Kita akan sejajar dengan mama. Mana aja mendingan terlatih? Hayu brand dia mufadeti. Mana gua tahu hayu hayat pula. Nama brand tak akan mati si bro lu fadeti ara. Hayu brand ni cuma meti zat. Nama mana gua hayat berita. Mama si brand lu fadet. Aman obat sakit ini betami. Ia rodan dek, ia rodan dek. Bila ke se? Hai, mama eh. Mama eh. Mama. Kata itu. Eh, mama eh. Wah, demi bakaya mama. Aiyah, kita. Senja, bye bye. Aiyah. Ummi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana? Kamu kata? Aku malam kemarin sport di jalan itu berarti. Sport terapa? Ya, kemarin sport di jalan itu jira. Si bilu mesti kena tersinggah nanti. Sekarang dia mencuri telepon si tiran kena. Ayat beran dek ete aku tebar. Akam jatuh. Umma bicara dengan Rabb asuh cerita Allah. Wah ya Rabbi kia. Amma ayat beran dek ete ek arati nengi cuman ti bicara tu mana kanam bani. Hayye mana gede fiti. Gafam alam kau tezi cerita susah kamu. Hayye mivi mad. Mataran nabas kia. Mataran nabas. Mataran nafichas. Makan di tan. Ha, bisa tak kita kegiatan si beran dek ete tu kamar mata aje. Bicara tu nak kau mesin bola tulen. Akak minit jeda magalah terkhas jadi. Diri ke jalan aja bicara tu. Wah ya Rabbi khas mereka. Ada betul kalau kau demam ni. Ufatan negara kau tenang tu izin. Ati ama mih khayat sih bicara. Ama khayat ikat duit. Si bila kau sarap di perukat lah. Khayat ikat ama ikat duit. Malah kau sambul itu. Mencara berdaya saya jurusan yang pergi demi. Bukan tu izin tanah sederhan. Dulu mari kau lihat tahu mati. Walai bicara tanah sini nara pasu juga. Ane mau beli ni mulaal. Hujan sih tu mereka fanaan. Atuar Rabbi silaf serano matu mudaati. Dole gandaati bihun dah kaf gote Bismillah. Ademme ergi malaka awal masa. Ayo, lagian, kaya anak sebro itu juruba. Am jang sinje sembara. Anu la, aci ada itu ni alam. Okay, aci tak abu sutre. Ayo, lagian. Ayo, mar.
Akami. Ani apa kamu tidak cuci daging di festival ini? Edu kau tante? Ada kejuman ada yang baru. Edu sih. Okay ayah. Mali. Normal tu fikir. Kau an dah film jadi. Kau an tak kata kau film lagi sama. Ter. Oh. Ada siapa selalu di rumah jinak apa tak? Padem. Oh. Padem mana tu sih kau tak? Ati, aja tembel. Balik sih jalan malu kot. Hah? Aku balik sih jalan malu. Malu kot. Tentang sih juga. Tentang sih juga. Pusing tentang juga. Pusing. Pusing tentang juga.